Bang Duan. Morning, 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 good morning, good morning, good morning. Ah. Bayar yuran, bayar yuran. Bayar yuran dulu. Boleh pakai kad. Cikgu boleh pakai kad, cikgu. Ah, boleh bayar pakai kad. Boleh bayar pakai kad. Tak boleh. Transfer bank. Saya mana bawa cash ni? Saya pakai kad kredit. Hutang. Kad kredit hutang. Berapa semua ni? RM49. Kita bayar anak buah pahit dulu. Ni buah tak ada. Ha? 7 bulan 3 24 1 ni duit tak cukup ni kah? Matilah. Muhammad. Tak tahu lah. Boleh pakai kredit ya? Tak tahu lah. Hutang tu suami. Ria. Okey, kepik sini sini. Yang ni kena tambah lah. Lepas tu, yang ni yang boleh ni. Baju dengan tu. Sini. Sini. 60. Baju. Baju. Sini. Saya baju tak tahu sekejap. Tunggu saya baju. Satu. Sekejap. Ustaz bayar anak dulu. Anak tiri. Okey, bahagian si KFG ni yang mana satu? Satu je, RM60. Yang RM60. RM40 tak payah. Mahal, RM176. RM28 tak payah. Tak ada abang kakak. Tak ada. Kan, RM60 kan? Nama adik tak ada, dia sudah. Tak ada. Yelah yang satu kan? Sebelah keserai, dia tambah free, tambah free. Tak payah. Hari ni 7. Betul? 7 lah, pasal adalah 7. Betul? Hari ni 7. Ada 176 je geng, lepas bayar seorang je ni. Nanyalah saya baju pun tak tahu lagi. Nah, iya, habis korek dah tu. Mana kerajaan Malaysia, Datuk Seri Najib tolonglah mahal sangat yuran ni. Abahlah kita. Ah, tak jadi. Tukar. Aduh, tukar pula Datuk Seri Najib tengok duit pun tak laku. Oh, dia seringgit-seringgit je dah ni. Matilah Datuk Seri. Aduh. Kenapa buat? Mahal sangat ni bayar yuran ni. Siapa dulu tadi? Yuran bayar. Dia dulu. Naik. Ah, tak boleh. Satu eh? Saya bagi dulu. Haji ni mak datang ni Haji. Ha, cikgu cerita dah habis. Ha, bawa duit banyak macam kat kredit bawa duit. Ustaz pun ada beritahu Haji. Ha, lentak. Ya. Ada. Ha. Koperasi, mak tunggu lama. Ni kat balik. Tiga ya? Eh, dua. Ni ubat ni makan dua kali sehari lah. Kemudian rencana ya. Ha, ni. Ni selepas makan. Okey. Ini buku nilah. Jadi sebelum makan. Ini sebelum makan. Ya. Jadi kalau ada apa-apa lahan, jemput datang baliklah. Tiga barang lah ni. Satu, dua, tiga. Okey. Itu nak MC ke nak time sleep? Boleh. Dia mati pagi hari. Kuning rambut lah. Naik lah kita. Ha. Kuat pergi disco ni. Mari kita merekod motor sekali yang jatuh. Main for bike. Tercabut guys. Motor tercabut. Wayang ni kita nak jual.
dalam RM20 satu. Kita ada dalam 13 set. Ada siapa-siapa berminat nak beli RM20 satu, boleh hubungi Daniel. Tunjuk muka sikit Daniel. Haa, tunjuk muka Daniel. Korang boleh hubungi Daniel lah untuk nak beli strap ni. Daniel memang pakar, pakar strap. Oh, tak eh. Kita tunjuk baru punya. Oh. Aduh, aduh. Okay. Satu RM20 siapa nak beli? Kita ada 13 set. Ini tarik lurus kan ujung sampai ujung. Masuk. Tarik sampai sini. Sampai tempat kita nak pakai tu. Tarik lagi. Ini kita nak pakai kan. Ha, kita nak pakai. Tarik ke atas. Tarik rapat-rapat. Salah je. Lebih ni ambil ah kita. Okey, bagus. Jumpa Daniel. Berapa nombor telefon Daniel? Nombor tu lupa. 016 je. 916 9 888 441. Daniel, RM20 satu kata. Tu tunjuk tali. Satu tali dah boleh ikat dah kata. Tak gerak lah motor. Ha. Ha. Tak gerak lah motor ni. Ha. Okey, jom jalan. Ah, hampa rumah dah. Budak puasa-puasa. Ha? Tak nak, tak nak makan sikit. Siamu nak. Tak nak esok lah. Buka nanti lah. Esok lah. Esok kerja tau. Okey. Telefon jago. Mak. Ha. Tengok kau nak river. Kena kereta. Oh, ada jok. Berapa closing jok? Closing 300. Ha? 300? Dia bayar? Tak, kalau dia tak jumpa modal, kita cakap 200 ke. Ha. Tapi kena pergi lagi kalau dia tak laku video tu, awak kena pergi lagi buat. Ha? Kena buat cukkan lagi lah. Dua kali, tiga kali tengok. Nampak belum puasa lah. Dia nak buat iklan kurma. Sampai dia kata kedai dia ramai orang. Hari-hari kena stok, kena tambah lah baru. Kasi sampai dia habis dia punya stok. Kena ambil kat Mekah lah kurma. Haa, iyalah. Ingat ada tanah dekat mana? Perlis ada tanah Mekah. Kurma. Mana ada? Dah, dia duduk-duduk sini. Panas. Nak pakai mic. Pakai mic telefon je lah. Baru viral. Okay. Pak ah. Lagi main-main lah.
buat duit betul-betul lah. Awak lambat. Orang cakap kau apa? Pukul 11. Awak pukul 11 kat mana? Awak pukul 11 kat mana? Pukul 11 kat mana? Awak hantar gambar tadi. Dekat ni. Ha. Apa tempat? Kat mana awak hantar gambar tadi? Ha. Orang cakap lah pukul 11. Mana boleh main. Dah. Angkat wang. Ah, tunjuk dari depan. Dek, ambil rumah otai kita ni, ha. Satu ton setengah. 100 kilo lah. Ha? 100 kilo lah. Ha. Bereh-bereh, beritahu ke Arya. Nanti Arya ambil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Out. Hari ni ada berita baik dekat korang. Korang boleh dapatkan stok daging lembu, stok daging kerbau dengan harga yang murah dekat sini. Central Livestock Enterprise. Okay? Korang boleh hubungi nombor Noah, nombor Cik Khalid, nombor Bob, nombor Noah. Screenshot nombor ni, okay? Orang boleh contact. Orang boleh dapatkan daging lembu semurah 3 kilo RM100. Memang tak dapat dah harga macam tu dekat mana-mana pun, okay? Sangat murah dan lembu berkualiti. Ni kita cik dan sikit orang ni. Kalau tak dia boleh pergi sampai ke kandang sana. Dia sangat-sangat bersih. Orang kerja sangat bersih, okay? Jadi contact nombor yang tertera. Come on. Baru ambil sari ni, sekarang kita nak cari Cikgu An ni. Cikgu An ada mana ni? Cikgu An ada mana? Cikgu Azhan, masuk Cikgu Azhan. Mungkin singgah kat Bulat je, ke kedai depan je. Kedai mana tu? Ya mana? Kedai Indonesia tadi. Depan ke? Dekat Kilai Batu. Bulat, kedai mana Bulat? Okey, hantar. Hantar. Dari Bom Musang. Ke mana kita hari ni? Hari ni kita akan ke SKMJ mencari Cikgu Azhan. SKMJ tu apa? Sekolah Kebangsaan Mak Jan. Mak Jabo. Okey, depan kita akan ke sana. Entah sekejap lagi, tengok motor belakang. Macam mana letak barang ni? Angkat. Asal wang jadi wang, eh. Asal barang jadi wang, eh. Eh, no, eh. Ayang lah sari, tinggal ke motor datuk pula dah. Letih lah ni, eh. Ha, ada. Kerja pun demi cari duit. Ada kau. Anak saudara dia seorang, kata. Ada anak saudara dia seorang. Siapa? Tahu lah. Cikgu An lah. Cikgu An. Anak saudara Datuk Aziz tu. Ha, Datuk Aziz. Ha, okay. Hidup. Datuk Aziz, kita akan tumpang tinggal ke motor sekejap, tengok. Barang full. Kita orang ni kerja-kerja sampai. Ha, boleh. Aduh. Misi je belum ada lagi. Yang lain semua ada dah makwa. Jalah misi satu. Please. Oh, penuh barang belakang. Abang benda sare? Peti lagi macam-macam lagi. Oh. Buku lagi. Berduit ni? Berduit. Hai, sedaklah sare berduit. Penuh belakang. Jam blok jalan. Alam flora lagi. Bye-bye sikit. Ah, ini kawan-kawan kita semua ni. Gitar semula. Ah, gitar semula semua ni. Ah, lek kejap lek. Tak boleh nak angkat telefon kejap.
telefon dalam kereta ni. Telefon ni adalah nombor ni. Nak angkat peti ais jap. Kita tengok ah, saya tak nampak belakang. Sekejap ah. Kita turun kertas dulu. Kita turun kertas sekejap. Kertas. RM2190. Riba balik. Turun besi pula. Oh yo, mana itu sari? Okay. Abu lah. Ya. Yeah. Okay. Leh. Campak terus lah sare. Pom terus. Iyalah itu macam lah sare. Jaga angka. Sekejap. Langgar itu uncle nanti. Pendek umurnya. Ni. Sana. Timbang. Satu biji. Berapa satu biji? Empat kilo. Ada wang dalam. Ada duit nanti. Ada duit. Jaga angka, dia tolak angka. Angka tepi angka. Tepi angka. Ho! Jom. Ah, saya timbang. You kasih turun dulu. Nanti angka dia turun dulu. Pijak sana tah. Ha. Nanti dia seringnya. Turun. Ha. Rugi saya. Oh. Nanti dia sudah 180 kilo. Tinggal. Ha. Mai. Okey. Aiyah. 2030. Aiyah. Mana? Ada lagi. Sikit lagi. Oh. Hak uga naik oh. Goyang oh. Madu. Oh. Cikgu Azhan akan kaya, okey? Haa, berapa dapat? Haa, sekejap lah, kira lah. Duh, betih. Pensai? Pensai? Tak lagi. Tak sayang, kalau kita ambil motor dah tak azik. Ya, pensai kita. Tak ada gaji kita. Tak ada gaji kita. Haa, apa? Ui, banyak. Sehat tu. Ni pun dah lebih kurang macam dua tu. Tengok dekat ni. Ni, apa? Risik. Cok ambil lah. Ini buat duit ngancok kita ke? Kita kan. Lama tak nampak mana hari ni. Cikgu kilat tinggal saya lah. Kata je kak. Kotak. Total dia mana? Ni bawah. Oh, 259. 36. Boleh beli iPhone tak? Kumpul dah. Kumpul dulu Cikgu Azhan. Cikgu Azhan. Tunjuk ke dia. Cikgu Azhan. Kumpul lah dulu. Kumpul dia. Kita angka kaya. Kira-kira aku dapat 100 juta. Transfer sekarang. Transfer sekarang.
Okay, traffic light dong. On the way Raup, on the way gym, ambil peti ais, ambil minyak, hantar Rotan Tunggal, Roger. Aduh, cikgu kan, lupa bagi duit peti ais kau, RM10 tadi. Nanti aku minta dengan Farah lah, RM10 tu. Minta dengan Farah ya. Farah kata dia bagi duit dia je. Sebab nak bubuh dekat rumah kami tu, peti ais tu, rumah kami, rumah baru. duduk sekali dengan cikgu Farah juga. Tak apa. Iyalah. On the way Pablo, Pablo on the way, Pablo on the way. RM4 jual barang misi dengan barang kak apa tadi? Kak Su tadi. Boleh lah buat beli apa RM4? Beli apa ya RM4? Milo ice. Buat beli Milo ice. Sejam sini je. Matilah nak traffic light ni. Payah dah nak pergi Kedong ikut jalan ni. Kena ikut jalan gesing je kena. Tebe, Melayan Jen sini. Info polis. Info polis tengah jalan. Nampak tu. Hati-hati geng. Adakah berbaju putih itu polis? Cari sari tu. Okey, jam sekarang pukul 5.23. Kita sudah selesai ambil apa? Duit kan? Duit. Ambil duit guys. Macam minyak guys. Ya, kelekat celah tu duit. Kita nak buat kubur duit. Kita akan kaya di KL, okey? Menang. Okay, jap. Sudah selesai ambil minyak. Ada lagi ya? Kerja keras mencari wang. Kita janganlah. Kerja keras tu kita cari benda yang lain buat . Jangan benda haram buat kita buat . Kita Farah orang. Macam mana Cikgu Farah? Cikgu Farah tak tahu . Macam mana cerita. Anak ke nak baik kau ke macam mana? Kau berempat hari sana. Ataupun bini awak kan? Sengasa? Bini nombor tiga. Nombor tiga. Cikgu Farah. Mana Cikgu Farah? Aduh, anak kita ni kerja kutip sampah. Aduh, anak ke? Tak apa. Kita ni kerja kutip sampah. Biar orang hina kita. Kita jangan nak hina dia. Betul tak, Cikgu? Menerima kita. Kita ni mampu saja kutip sampah ni. Yang mana kau nampak minyak macam ni kau je buang kau. Je buang macam ni kau. Kau ambil minyak kau macam tu buang dalam sampah. Kau tak kena barai kau. Ni duit tu. Mana duit? Kau korang jumpa ni kau je buang. Minyak masak kan. Berjual kan. Okay, habis. Okay, selesai kerja kita. Kita pergi ke Sekongah dulu. Sekongah turun ke peti ya. Tapi tu operasi ni masuk. Aduh, nak bawa motor ketok lah. Let's go. Kalau kena lepas, lari. Jangan duduk, lari. Nyuruh. Kena baik ke rasa. Makan tak habis. Atas tunggal.